dari Usman ibn Affan berkata, Aku mendengar Nabi SAW bersabda, Sesiapa yang membaca, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi shay'un fil ardi wa la fis sama, wa huwa sami'ul alim. Yang bermaksud, Dengan nama Allah, Yang dengan namanya, tidak ada sesuatu pun yang dapat memberikan kemudaratan di bumi maupun di langit. Dialah yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Sebanyak tiga kali, maka dia tidak akan ditimpa bala yang datang secara tiba-tiba sehingga subuh. Dan barang siapa yang membacanya ketika subuh sebanyak tiga kali, maka dia tidak akan ditimpa bala secara tiba-tiba sehingga petang ia ini malam hadis rawahu abu daud menurut syekh syuib al arnud hadis ini adalah hasan bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh terima kasih kepada jabatan pendidikan negeri perlis jabatan hal ehwal islam negeri perlis Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Negeri Perlis atas penganjuran tuition online Perlis dan Perlis Pengaji. Hari ini saya Cikgu Arifin akan membincangkan berkenaan dengan ikatan kimia bab 5 tingkatan 4 KSSM. Dan di mana bagi standard pembelajaran 5.2 iaitu ikatan ion. Apa yang pelajar boleh dapat hari ini? Okey, pertama pelajar mesti wajib dan boleh menjelaskan dengan contoh pembentukan ikatan ion maksudnya pelajar boleh menulis dengan baik dan menjelaskan dengan baik pembentukan ikatan ion berserta dengan contoh okey seterusnya perkara yang perlu diberi penekanan ketika penerangan ialah susunan elektron bagi ion yang terbentuk. Susunan elektron bagi ion yang terbentuk. Persamaan setengah bagi pembentukan ion positif. Dan juga pembentukan ion negatif. Seterusnya, sudah pasti pelajar-pelajar, anak-anak pelajar yang dikasih sekalian boleh melukis gambar rajah susunan elektron dengan baik. Nanti cikgu akan pada pembelajaran seterusnya pelajar saya akan tunjukkan kepada pelajar bagaimana untuk melukis gambar rajah dengan betul bagi mengelakkan uh, kesalahfahaman yang berlaku dalam kertas 2 SPM. Okey, seterusnya. Kenapa hari ini cikgu lebih menekankan kepada sebatian ayon? Iaitu pembentukan sebatian ayon. Kerana pembentukan sebatian ayon ni sebenarnya sangat rapat dengan kita punya kehidupan harian. Paling senang untuk saya ambil contoh kat sini ialah ubat gigi. Setiap hari kita guna ubat gigi. Pagi, petang ataupun malam. Iaitu dalam ubat gigi terdapatnya natrium Fluorida Okay. Selain daripada itu, bateri. Kita guna jam, kita guna remote control. Kat situ ada lithium iodida dalam bateri tersebut. Seterusnya, nasibatan ion juga. Setiap hari kita makan dan dalam kandungan makanan kita adanya garam dapur ataupun dalam bahasa kita panggil salt, table salt iaitu garam yang selalu kita guna di kat dapur ialah natrium klorida. Dan sus, sudah tentu hari raya hari itu kita main bunga api, contoh kalau kita main bunga api, kita ada aa, berlakunya percikan bunga api yang berwarna-warni. Dan kat sini sebatian ion yang terdapat di dalam percikan bunga api yang kalau berwarna hijau tu ialah barium klorida. Okey. Seterusnya, Kita akan tengok kepada definasi terlebih dahulu. Apa maksud definasi bagi ikatan ion? Iaitu ikatan ion ialah ikatan yang terbentuk melalui pemindahan elektron. Okey, kita kena tahu apa yang berlakunya pemindahan elektron tersebut. Bagaimana ianya berlaku? Ianya berlaku di antara atom logam dan atom bukan logam. Ya, sudah pasti pelajar kena tahu apa yang berlaku di antara atom logam dan atom bukan logam ni. Iaitu atom logam mendermakan elektron. Kalau pelajar-pelajar perhatikan kat sini, saya dah hitamkan. Maksudnya kat sini poin penting, atom logam mendermakan elektron. Atom logam mendermakan elektron. Manakala atom bukan logam menerima elektron. Kena ingat, atom logam mendermakan elektron. Atom bukan logam menerima elektron. Okey, di sini saya ada buat jadual berkala unsur yang saya edit daripada buku teks yang mana sudah lengkap ketika tahun 2018 oleh IUPAC. Dan di mana jadual berkala unsur, kenapa saya fokuskan kepada jadual berkala unsur sebelum saya masuk kepada ikatan ion? Kerana selalunya soalan-soalan dalam SPM, perkaitan di antara jadual berkala unsur dan sebatian ion sangat berkait, berkait rapat. Okey, dekat sini ada 118 unsur. Bayangkan pelajar-pelajar sebenarnya bagi saya sukar untuk menghafal 118 unsur ni, tetapi bagi saya adalah amat baik sekiranya pelajar dapat menguasai 20 unsur yang pertama, dapat hafal 20 unsur yang pertama. Okey, bagaimana dapat hafal 20 unsur yang pertama ni? Di sini saya dah Uh, memperkenalkan kaedah bagaimana untuk menghafal 20 unsur yang pertama dengan menggunakan akronim. Pelbagai cara lah untuk kita hafal 20 unsur yang pertama kat sini. Okey, macam mana kita nak hafal 20 unsur yang pertama ni? Okey, Okey, kat sini macam mana cara nak hafal? Okey, saya uh, he he liber. hi, he liber. Mbokani ok flone namak al siposu klo akasium. Okey, macam mana nak hafal sekali lagi ya? Saya ikut pelan-pelan dengan saya. He he liber. Mbokani ok flone namak al si po su klo a kasium. Apa tu? He helibur, hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, Karbon nitrogen, oksigen. Boka ni okey. Flor ni nama fluorine, neon, natrium, magnesium. Al si po su, aluminium, silikon, Phosphorus dan sulfur kloakasium. Kloakasium tu apa? Klorin, argon, kalium dan kalsium. Lepas ni pelajar-pelajar boleh praktis di rumah. Ha, kalau pelajar-pelajar rasa sesuai dengan kaedah dengan pembelajaran pelajar-pelajar, pelajar-pelajar boleh cuba di rumah. Okey. Seterusnya, paling penting bagaimana untuk pelajar mengetahui atom tersebut logam atau bukan logam di mana pelajar tersebut mesti tahu pelajar tersebut mesti tahu logam sebab apa tadi saya bagi tahu logam mendermakan elektron manakala bukan logam menerima elektron di sini saya menggunakan kaedah teknik jari jemari iaitu okey boleh tengok dekat gambar raja jari jemari pelajar-pelajar boleh buat kat situ kat rumah jari jemari macam ni okey di mana teknik tersebut macam mana untuk kenal okey ibu jari di jari kiri kumpulan satu Jari telunjuk, kumpulan dua. Jari tengah dan jari manis, kumpulan tiga hingga kumpulan dua belas. Manakala kumpulan tiga belas. Okay. Ini semua adalah unsur logam. Senang? Kumpulan logam berada di tangan kiri. Manakala tangan kanan bermula jari kelingking. Kumpulan empat belas, kumpulan lima belas, kumpulan enam belas, kumpulan tujuh belas dan kumpulan lapan belas. Di tangan kanan merupakan unsur bukan logam. Walaupun di kumpulan 14 ada juga terdapat unsur separuh logam. Tapi kita kira sebagai belah kanan. Sebelah kanan adalah bukan logam. Manakala tangan kiri adalah unsur logam. Okey, ingat. Tangan kiri ni logam mendermakan elektron. Manakala tangan kanan. Tangan kanan menerima elektron. Iaitu bukan logam. Okey, senang saja iaitu logam yang kita fokus kat sini kumpulan 1, kumpulan 2 dan kumpulan 13. Manakala bukan logam bagi sebatian ion kumpulan 15, 16, 17. Okey. Apabila kita nak membentuk ion, namun pun tadi sebatian ion, membentukkan ikatan ion. Bermaksud atom bermula daripada atom barulah dia jadi ion. Daripada atom baru jadi ion. Kat sini bila jadi ion, bila jadi ion bermaksud ianya sudah mencapai susunan elektron yang stabil. Susunan elektron yang stabil. Macam mana susunan elektron yang stabil? Susama so, ada ianya mencapai susunan elektron duplet ataupun susunan elektron oktet. Susunan elektron duplet ataupun susunan elektron oktet. Okey. Bagaimana? Maksudnya kat sini ada dua jenis ion. Yang pertama, ion positif. Dan yang kedua adalah ion negatif. Ion positif, okey kalau tengok pada tulisan sini K A T I O N. Setengah orang akan sebut kation. Mungkin yang pertama kali tak biasa pronounce sebut dengan betul dia akan sebut kation. Tapi sebutan yang betul adalah cat ion. Cat ion iaitu ion positif. Manakala Ion negatif kita panggil N ion Bukan anion N ion Saya ulang Cat ion bagi ion positif Manakala ion negatif ialah N ion Okey Kita tengok bagaimana pembentukan Ion ni berlaku Okey, sekejap lagi saya akan tengok dekat whiteboard Macam mana pembentukan ion ni berlaku Okey, boleh tengok dekat sini Natrium Natrium atom natrium kena betul sebut sebut betul tulis pun kena betul atom natrium atom natrium kalau kira kat sini 1 2 4 6 8 ada 1 kat sini so ada 11 11 proton nombor proton dia ada 11 bermaksud susunan elektron bagi atom natrium adalah 2 8 1 okey 2 8 1 bila saya sebut atom ataupun kita sebut atom, para pelajar kena ingat bilangan elektron dan bilangan proton adalah sama. Mesti sama sebab itulah dia adalah neutral. Sebab positif sama sebelas, proton mewakili charge positif, elektron mewakili charge negatif dan hasil tambah kedua-dua ni adalah kosong. Bagaimana berlakunya pembentukan ion? Okey, saya beritahu tadi, kenapa berlakunya pembentukan ion? Sifat setiap unsur, even manusia sekalipun, kita memerlukan kehidupan yang lebih stabil. Begitu juga atom. Atom perlu perlu stabilkan diri dia. Maksud dia daripada atom, atom natrium dia akan membentuk ion natrium. Bagaimana dia membentuk susunan elektron yang stabil? Okey, daripada 11, 11 elektron tadi atom logam. Ingat tadi atom logam. Atom logam mendermakan elektron natrium. Macam mana saya tahu natrium atom logam? Sebab 2 8 1. Susunan elektron 2 8 1. Maksud dia satu ni merujuk pada kumpulan satu. Kumpulan satu tadi berada di jari kiri. Kumpulan satu. Maksud logam. Logam mendermakan elektron. Bagaimana dia mendermakan elektron? Dia derma satu elektron keluar. Dia derma satu elektron keluar. Dan apabila jumlah elektron berkurang, daripada 11 jadi 10. 11 elektron tadi jadi 10. Sekarang jumlah proton tak berubah, yang tetapi bilangan elektron yang berubah menyebabkan dia menjadi charge positif 1. Okay kita tengok bagaimana untuk melukis atom dan bagaimana untuk melukis ion. Boleh kita tengok kat whiteboard. Okey, yang pertama, apabila kita nak melukis atom, pastikan kita lukis nukleus terlebih dahulu, natrium. Dan diikuti petala yang pertama iaitu dua. Petala kedua. Dua. Lapan. Satu. Okey. Kenapa? Bila dia mendermakan satu elektron. Dua lapan. Sama ada. Dia nak terima tujuh elektron. Asalnya dua lapan satu. Sama ada dia nak terima tujuh elektron. Ataupun dia nak tolak. Satu elektron Yang mana lebih mudah Sebenarnya dengan menolak satu elektron Ianya lebih mudah Ianya sangat mudah dengan menerima dengan menolak satu elektron. Jadi apa berlaku? Daripada 281 dia akan membentuk bila dia buang satu dia akan membentuk susunan elektron oktet yang stabil. Lapan eh. Oktet yang stabil. OKTET -E membentuk susunan elektron oktet yang stabil. Bagaimana menukis ion? Ini sekali lagi saya ingatkan mesti ada lukisan nukleus kat sini ya. Eh. Lukis. Okey, petala pertama dua. Dan ada bracket, square bracket, square bracket, ion positif satu lah. Kalau ion dia dua, dua lah. Tapi sini dia buang satu elektron. So, dia akan jadi satu ion positif. Okey. Macam mana untuk kita lukis persamaan Macam mana kita, kita tulis persamaan setengah okay. Untuk kita bagi faham Pelajar faham Saya tunjuk satu-satu Kalau pelajar yang dah biasa Pelajar yang dah biasa tulis Dia akan buat macam ni terus Na Jadi Na plus Plus elektron Tapi saya akan tunjuk satu-satu Bagi pelajar faham Na Okay Apa ni buat tadi? Dia tolak elektron Betul? Dia tolak elektron Dia buang satu elektron So apa jadi dekat dia? dia akan membentuk ion natrium tapi kena ingat di dalam persamaan kita tidak ada tolak. So kita bawa tolak ni tadi ke sini dia akan jadi tambah elektron. Okey. Boleh WhatsApp boleh faham? Okey daripada natrium jadi persamaan setengah ion natrium dengan elektron. Okey, kita tengok bagaimana perlu diterangkan dalam bentuk ayat. Okey. Pelajar kena tahu tulis, atom natrium mempunyai susunan elektron 281. Okey, ayat seterusnya, atom natrium melepaskan satu elektron ataupun mendermakan satu elektron bagi mencapai susunan elektron oktet yang stabil untuk membentuk ion natrium. Sokongan adalah daripada persamaan setengah iaitu natrium menghasilkan ion natrium. Okey, kita tengok contoh yang kedua iaitu atom magnesium. Bagaimana? Atom magnesium. Kalau kita perhatikan dekat sini 2 8 2. Bermaksud 2 8 2. Ada 12 dia punya proton. Nombor proton dia ada 12. Maknanya kala, kalau atom, bila saya atom, jumlah proton dan elektron adalah sama jumlah proton dan elektron adalah sama 12 12 so cas dia kosong apabila membentuk ion magnesium ianya akan membentuk ion magnesium jadi jumlah tadi dia buang berapa dia buang 2 elektron bila buang 2 elektron dia kurang 2 elektron menyebabkan berlakunya perbezaan charge kat sini menyebabkan dia menjadi ion 2 positif kat sini okey jom kita lukis Okey, yang pertama macam biasa nukleus. Lepas tu petala yang pertama dua. Petala yang kedua dua lapan dua dua lapan dua. Macam mana dia nak membentuk susunan elektron oktet yang stabil? Bermaksud dia kena singkirkan dua elektron. Bila disingkirkan dua elektron, bermaksud dia akan menjadi susunan 28 dah. Jadi macam mana membentuk ion magnesium? Macam biasa, nukleus ion yang pertama, petala yang pertama, petala yang kedua, square bracket, Okey, 2 positif, dua positif, es ni. Atom Magnesium menjadi Ion Magnesium Macam mana nak buat dia punya persamaan setengah pula Mg bagi yang kurang mahir Mg Dia tolak, tolak dua elektron Dia tolak dua elektron Dia buang dua elektron So dia hasilkan Ion Magnesium Macam biasa saya kata Tak ada tolak-tolak dalam persamaan setengah So kita pindahkan dia ke sebelah Kalau bagi pelajar yang dia dah mahir Tak ada masalah dia tulis je Mg Mg2 plus plus 2 elektron. Ha, tak ada masalah Tapi bagi pelajar yang baru Dia nak tengok Nak faham konsep Dia tolak Dia buat satu-satu Tolak dua elektron Hasilkan Mg2 plus Macam tu So dia pindahkan Tak ada masalah Yang penting Kita faham bagaimana Kaedah dia Dan kita tulis balik Mengikut persamaan setengah yang Betul Okey, Itu bagi ion Positif Okey, Kita tengok Macam mana pembentukan ion Okey, macam mana cara nak tulis? Kita ikut satu-satu. Atom magnesium mempunyai susunan elektron 2 8 2. Manakala atom magnesium melepaskan 2 elektron bagi mencapai susunan elektron oktet yang stabil. Kena mention ayat ni. Kena bagi tahu ayat ni. Sebab apa daripada atom? Jadi bila dia lepaskan elektron, dia dah stabil. Macam mana dia stabil? Dengan mencapai susunan elektron oktet. tu, bila dia stabil apa yang apa yang jadi dekat dia? Membentuk ion magnesium. Lepas tu diikuti dengan persamaan setengah. Okey. Kita tengok bagaimana pula pembentukan ion negatif. Di sini saya ambil contoh atom klorin. Saya ambil contoh atom klorin. Atom klorin ada berapa ada berapa nombor proton dia? Ada 2 lapan, tujuh. Ada tujuh belas. Bermaksud, kalau susunan elektron bagi atom klorin, dua, lapan, tujuh. Maksudnya dia kumpulan apa? Kumpulan tujuh belas. Bila kumpulan tujuh belas, bermaksud ianya bukan logam. Bila bukan logam, dia akan terima elektron. Berapa jumlah, jumlah elektron yang perlu untuk mencapai susunan elektron oktet yang stabil? Maksudnya, dia kena terima jadi 2, 8, 8. Oktet 8 kan? So dia akan terima satu elektron. Okey. Atom klorin, 17 proton asalnya. 17 elektron. 17, 17. So cah dia kosong. Apabila dia menerima elektron, jumlah elektron dia bertambah daripada 17 jadi 18. Jadi, charge bagi ion klorida. Kat sini ya. Ion klorida. Typo. Ion klorida adalah negatif 1. Okay. Saya ada 1 negatif. Okey. Saya lukis. Okey. Klorin. Kemisal nukleus. 2 Lapan. Tujuh. Okey. Dua, lapan, tujuh. Atom klorin. Dia buang satu. Okey, sorry. Dia terima satu elektron. Untuk mencapai susunan elektron oktet yang stabil. Apa susunan elektron oktet yang stabil? Maksud dia dia ending dengan 8 lah octet yang stabil. Maksud dia dia akan jadi Cl 2 8pan okay, saya bulatkan menunjukkan dia terima elektron daripada unsur yang lain. Okey, negatif. Okey. Daripada atom klorin sekarang dah membentuk ion klorida. Okey, macam mana nak nak tulis persamaan setengah? Tadi saya tunjuk persamaan setengah bagi ion positif. Atom klorin, maksud dia dia terima elektron. Terima elektron. So bila terima elektron apa jadi dekat dia? Ion klorida. Habis, tak perlu nak pindah-pindah sebab dah memang tambah. Okey, daripada atom klorin jadi ion klorida. Bagaimana untuk buat ayat? Ayat pemahaman. Okey. Seperti biasa kita mulakan dengan susunan elektron. Atom klorin mempunyai susunan elektron 287. Atom klorin menerima satu elektron bagi mencapai susunan elektron oktet yang stabil untuk membentuk ion klorida. Okey, saya faham pelajar akan tanya. Cikgu, kenapa kita perlu tulis atom ni cikgu. Okey, kenapa kena wujud kena tulis juga ke perkataan kalau tak tulis perkataan atom ni tak boleh ke cikgu? Kena tulis. Kenapa? Bila saya sebut klorin sahaja tanpa saya merujuk pada perkataan atom. Kalau saya tulis kalau saya sebut saja klorin, ianya juga boleh merujuk kepada molekul. Jadi untuk ayat pemahaman menunjukkan kata daripada atom bertukar menjadi ion klorida, kita kena mention, kita kena sebut, kena tulis atom klorin menerima satu elektron. Apabila tidak ada perkataan atom, automatik ianya menjadi ayat tersebut salah. Sebab klorin boleh juga merujuk kepada molekul. Okey, persamaan setengah dia. Okey, kita tengok contoh yang kedua. Apa ni pelajar? Atom oksigen. Atom oksigen maksud dia susunan elektron dia 2 6 kan jadi dia perlu terima 2 elektron untuk mencapai susunan elektron oktet yang stabil okey sama dia terima 2 elektron daripada 8 sekarang dia jadi 10 so bezanya dia akan jadi negatif 2 okey sini charge dia okey so cara lukis dekat sini boleh tengok dekat sini ion oksida terbentuk iaitu O2 positif. 2 negatif, sorry. Macam mana nak tulis? Bermula dengan susunan elektron. Elektron oksigen mempunyai susunan elektron 2 6. Okey. Selanjutnya, atom oksigen menerima dua elektron bagi mencapai susunan elektron oktet yang stabil untuk membentuk ion oksida. Tengok situ. Jadi, macam mana? Tadi dia terima Dua elektron. o terima molar elektron jadi membentuk ion oksida. Okey, pembentukan ion saya bagi 4 contoh untuk pelajar. Tengok kat sini. Okey, kita tengoklah macam mana daripada ion tadi terjadinya ikatan ion. Yaitu pembentukan ikatan ion. Sekali lagi untuk saya ingatkan pelajar, ikatan ion boleh terjadi disebabkan daya tarikan elektrostatik yang kuat disebabkan daya tarikan ion positif dan ion negatif. Daya tarikan. Ingat, sekejap lagi saya akan perkenalkan teknik setan dalam penulisan. Bagaimana pelajar faham dan perlu tulis dengan baik sekiranya untuk menjawab soalan esei kimia. Okay, kita tengok contoh yang pertama iaitu ikatan ion klorida. Ion dalam natrium klorida. Okay, asalnya pembentukan ion natrium, ion positif, ion negatif. Tengok kat sini mekanism file give ni Ion natrium tertarik di antara ion klorida Disebabkan oleh apa? Daya tarikan elektrostatik yang kuat Ini yang berlaku dalam kehidupan kita Daya tarikan tu sangat kuat Seperti lelaki tertarik pada perempuan Dan begitu juga sebaliknya Tertarik di antara berlawanan charge Satu daya tarikan yang sangat kuat sebenarnya Yang menyebabkan sebatian ion ni ciri-ciri fizikal sebatian ion ni mempunyai takat didih dan takat lebur yang tinggi disebabkan oleh daya tarikan elektro okey hilang perkataan kek kat sini elektrostatik yang kuat saya ulang okey dan sebatian ion natrium klorida terbentuk ion positif ion negatif tertarik disebabkan oleh daya tarikan elektrostatik yang kuat okey kita tengok contoh yang kedua ion magnesium Mg2+ 2 positif dengan ion oksida 2 negatif kat sini tertarik antara satu sama lain oleh apa? daya tarikan elektrostatik yang kuat jadi daya tarikan elektrostatik yang kuat disebabkan oleh apa? ion magnesium 2 positif dan 2 negatif dia tertarik okey soalan kita masuk kepada soalan bagaimana untuk menulis dengan baik bagi paper kimia ni macam mana nak tulis dengan baik? Di sini, okay, cuba perhatikan betul-betul soalan. Bagaimana dua unsur di atas membentuk suatu sebatian? Dekat sini dia bagi atom kalium dan atom oksigen. Atom kalium, atom oksigen. Apa yang perlu pelajar tengok apabila diberi macam ni? Yang pertama kita tengok dulu nombor proton ataupun susunan. Kalau setengah soalan dia bagi susunan elektron, setengah soalan dia bagi macam ni dalam bentuk aa, nombor piawai. Okey, tulisan piawai. Jadi, 2, 8, 8, 1. Dia ada 19, 2, 8, 8, 1. Kalau atom oksigen, 2, 6. So, kita tahu, ini kumpulan 1, atom oksigen kumpulan 16. Maksud dia, atom kalium akan mendermakan satu elektron, manakala atom oksigen akan terima 2 elektron. Logam menerumakan elektron bukan logam terima elektron balik konsep asal okey bagaimana kita nak tulis cikgu saya nak tulis tapi pelajar kadang-kadang dia tertinggal ataupun miss point yang penting dalam peperiksaan yang ni paling saya terkesan lah bila saya tengok pelajar bila dah mula menulis sebenarnya dia dah faham pembentukan sebatian ion tapi sayangnya pelajar hilang markah disebabkan hilangnya point-point tertentu Okey, kembali pada teknik. Apa yang saya namakan teknik ni? Saya panggil, saya reka teknik ni nama setan. Teknik ni teknik setan. Okey, setan ni merujuk kepada apa? Setan. S-E. Yang pertama, susunan elektron. Okey, susunan elektron. Bermaksud, pelajar mesti tulis terlebih dahulu susunan elektron. Wajib tulis susunan elektron. Yang kedua, stabilkan. Set stabilkan. Yang kedua, stabilkan. Maksud dia mesti ada ayat menunjukkan bagaimana atom menstabilkan diri dia. Poin yang ketiga, menunjukkan tarikan. Tadi, tarikan. Kalau sebatian ion, confirm daya tarikan elektrostatik yang kuat. Okey, seterusnya. Yang keempat, katan sebatian, tan. Okey, nampak? Setan, eh? susunan elektron. Stabilkan, tarikan ikatan mesti ada empat poin ni untuk mencapai empat ke enam markah bagi esei kimia. Okey, kita ambil macam mana Okey, tengok pada soalan tadi. So, macam mana ikatan ni nak mula terbentuk? Okey, kita akan buat contoh. Okey, yang pertama, setan yang pertama, SE, susunan elektron. Maksud atom kalium. Okey, Pelajar boleh mula menulis di kata kertas nak bagi biasa dekat rumah, boleh mula tulis. Atom kalium mempunyai susunan elektron 2881. Poin yang pertama untuk bagi atom logam, atom kalium. Manakala atom oksigen mempunyai susunan elektron 26. Cikgu, tulis ni ada markah ke? Yes, ada markah. Sebab kita nak bagi tahu kita faham iaitu atom kalium mempunyai susunan elektron dia 2881. Disebabkan sebab apa? Kumpulan 1 ni merujuk pada kumpulan 1. 6 ni merujuk kepada kumpulan 16. So ada markah dia. Okey, markah yang kedua stabilkan. Stabil. Saya tadi saya stabilkan. Iaitu macam mana dia nak stabilkan? Atom kalium melepaskan satu elektron bagi mencapai susunan elektron oktet yang stabil untuk membentuk ion kalium. Okey. Atom kalium melepaskan satu elektron bagi mencapai susunan elektron oktet yang stabil untuk membentuk ion kalium. Sama ada tulis nama ion ataupun menulis simbol pun dah memadai. Tapi sebaik-baiknya ada kedua-dualah nama dan simbol dia. Okey, lepas tu persamaan setengah. Setengah persamaan setengah ni adalah penguat bagi ayat kita tadi. Okey, tapi saya syorkan, saya sarankan tulislah persamaan setengah. Nak tunjukkan kat pemeriksa ataupun kawan-kawan ataupun cikgu-cikgu yang kita faham atas proses tadi. Okey, seterusnya. Poin yang seterusnya, atom oksigen, tadi atom kalium, sekarang atom oksigen menerima dua elektron. Sama juga mesti ada. Bila dah terima untuk apa? Mencapai susunan elektron oktet yang stabil untuk membentuk ion oksida. O oh, terima dua elektron membentuk ion oksida. So, bau dua poin. Bayangkan kalau satu ni satu markah, satu, dua, tiga, empat. Empat markah dah. Satu ayat, satu markah. Bayangkan. Kita rupanya tulis yang bukan ada kaitan pun. So, cara nak tulis, gunalah teknik setan yang saya tunjuk ni. Okey, seterusnya. Poin yang seterusnya apa dia? Ta. Tarikan. Kena sebut tarikan. Apa tarikan dia? Dua ion kalium tadi. Dan satu ion oksida sebab K plus. Satu lagi. So, nak kena, kena berapa nak untuk seimbangkan cas dia. So, dia kena ada dua. Untuk seimbangkan cas ni. Dua ion kalium dan satu ion oksida. Yang ni pun kena jumlah yang betul. Kalau macam tadi ion natrium dengan ion klorida satu-satulah ni ion kalium dan ion oksida tertarik di antara satu sama lain disebabkan oleh daya tarikan elektrostatik yang kuat Tarikan. Poin yang ke tiga. Tarikan. Dan terakhir tan. Iaitu ikatan. Sebatan kalium oksida terbentuk. Sebatian kalium oksida terbentuk. Ha, maksud dia kat sini K2O oh lah. Perlukan dua ion. Okey Dapat kat sini. Macam mana teknik saya tanya? Okay, saya tunjukkan macam tu. Susunan elektron. Stabilkan. Tarikan. Dan ikatan. Okey Senang sebenarnya. Pastikan menulis mengikut spesifikasi yang macam ni seitan ni untuk sebatian ion untuk kelas berikutnya saya akan tunjukkan macam mana untuk menulis bagi sebatian kovalen pula tapi hari ni kita tu fokuskan kepada sebatian ion okey kat sini saya dah buat mekanisme macam mana atom kalium tadi memindahkan elektron mem membentuk ion seterusnya mem terjadinya ikatan ion disebabkan oleh daya tarikan elektrostatik yang kuat okey boleh tengok kat situ okay, atom kalium pindahkan elektron kepada atom oksigen, atom oksigen terima dan membentuk ion kalium serta ion oksida dan ion-ion tersebut tertarik di antara satu sama lain disebabkan oleh daya tarikan elektrostatik elektrostati yang kuat untuk membentuk sebatian kalium oksida. Okey. Dapat? Okey, kita tengok soalan kita dikatakan soalan kefahaman lah. Cikgu, ada tak contoh soalan? Yes, saya sediakan satu contoh soalan mirip sebenarnya. Soalan mirip, soalan percubaan ataupun SPM. Kat sini, selalunya, okay, dalam soalan-soalan peperiksaan, dia tidak bagi simbol yang sebenar. Selalunya dia akan gantikan dengan anun, anu. Iaitu kat sini dia bagi X, Y, Y. Macam sini, dia dah siap lukis. Dia dah siap lukis sebatian. Dia betul susunan ion, susunan ion, susunan ion. Dia dah siap lukis tentang ion. Okey, bagaimana untuk kita huraikan? Okey, terangkan pembentukan sebatian XY2, 5 markah. Jumlah yang banyak, 5 markah. Okey, bagaimana untuk kita kita terangkan dekat sini. Kita tengok dekat sini. Yang pertama sekali X. X ni ion positif. So kita tahu yangnya adalah atom atom logam maksud dia atom logam mendermakan kan elektron positif ion negatif maksud dia dia terima elektron dia bukan logam maksud kalau x atom x 2 8 2 tu positif okey kalau atom Y. terima satu elektron dia satu je satu negatif bermaksud 2 8 7 K, dapat? K, 282, 287. Bila dah dapat yang ni, susunan elektron, susunan elektron, balik pada teknik setan tadi. Yang pertama, setan. Yang pertama, susunan elektron. Yang kedua, stabilkan. Ketiga, yang ketiga, daya tarikan. Yang keempat, yang keempat adalah ikatan ataupun sebatian. Okey, kita tengok macam mana nak tulis. Okey, yang pertama SE susunan elektron merujuk kepada X sebab anon tadi bagi X. So kita tulis atom X mempunyai susunan elektron 282. Ya, kena tulis sebab resip menulis dia macam ni. 282. Yes. Seterusnya atom Y. Atom Y Atom Y mempunyai susunan elektron 287. Okey, apa yang berlaku? Kita tahu apa yang berlaku 282 dia akan membentuk ion X Atom Y akan membentuk ion Y. Macam mana berlaku? Stabilkan. Ikut balik. S E T A N. Susunan elektron yang seterusnya stabilkan. Atom X melepaskan ataupun mendermakan 2 elektron. Atom X mendermakan dua elektron bagi mencapai susunan elektron oktet yang stabil. Untuk apa? Untuk membentuk ion X ion X apa? Kat sini dia buang. So dia akan jadi ion X2 positif. Jangan lupa persamaan setengah. X tolak elektron tolak apa? Dia tolak dua elektron. So dia akan jadi X2 positif. Tetapi ingat persamaan setengah tak ada tolak. So saya bawa ke sini ke sebelah. So persamaan setengah dia akan jadi X X2 positif plus 2 elektron. Lepas tu, atom Y pula untuk stabilkan atom Y. Atom Y atom Y menerima berapa elektron untuk jadikan diri dia stabil? Dia terima satu elektron untuk mencapai susunan elektron oktet yang stabil. Atom Y menerima satu elektron menerima satu elektron bagi mencapai susunan elektron oktet yang stabil untuk membentuk ion kalau Y, ion apa? diterima satu elektron Y negatif. Dia terima satu elektron tadi. Y negatif. Y sama dengan setengah. Y terima elektron. Jadi, Y negatif. So, satu, dua, tiga, empat. Empat markah. Baru kat set, tak masuk an lagi. Okey, macam mana markah seterusnya? Macam mana markah seterusnya? Okey. Maka seterusnya. Saya beritahu tadi apa? Tarikan. Macam mana tarikan dia? Tarikan disebabkan siapa? Siapa yang tertarik? Ion. Ion yang tertarik disebabkan perbezaan charge. Maksudnya kat sini. Ion. Ion. X. Kita pakai balik tadi perkataan dia. Ion. X. Dua positif. Dan. Dua ion Y negatif So apa? Charge dia satu Yang ni charge dia dua So dia perlu balance dengan dua charge yang ni Dua Ni dua Ion X dua positif Dan dua ion Y negatif Tertarik Di antara Satu sama lain Disebabkan oleh daya tarikan elektrostatik yang kuat. Yang ini juga point. Saya berulang-ulang banyak kali. Tan, tarikan. Tarikan elektrostatik yang kuat. Point yang terakhir. Iaitu sebatian ataupun ikatan. Ikatan. X, Y, dua terbentuk. Okey, ini bermaksud daripada teknik setan ni kita dah boleh tulis satu kaedah yang lengkap supaya kita tak tertinggal poin-poin penting di dalam di dalam penulisan kimia. Kat sini, iaitu cara nak menulis sebatian ion dengan baik. Okey. Sebenarnya saya ada readykan a uh, quiz bagi ah uh, tapi saya tak dapat untuk masuk ke dalam uh, device saya atas masalah teknikal kat sini saya minta maaf kepada semua pelajar dan uh, para pelajar kat sini boleh juga tengok saya punya channel YouTube iaitu cikgu Erifin uh, untuk bagi tengok balik revision sebab beberapa tajuk yang saya dah buat dalam channel YouTube saya di cikgu Erifin. Okey itu saja daripada saya. Cikgu Erifin, terima kasih kepada Jabatan Pendidikan Negeri Perlis, Jabatan Hal Ehwal Islam Negeri Perlis dan Majlis Agama Islam dan Hal Istiadat Melayu Negeri Perlis. Sekian, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah berdoa Allahumma inni a'udzubika minal barasi wal jununi wal juzami wa min sayil asqam Ya Allah aku berlindung denganmu daripada penyakit sopa penyakit gila penyakit kusta dan penyakit-penyakit yang buruk Hadis diriwayatkan oleh Al-Imam Abu Daud dengan sanad yang sahih.